Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Cikgu Bazura dengan subjek teknologi maklumat dan komunikasi. Hari ini kita akan belajar mengenai kawalan aliran dalam atur cara. Di dalam kawalan aliran dalam atur cara mempunyai dua, iaitu aliran secara urutan dan pilihan tunggal. Okey, jadi murid-murid boleh lihat maksud bagi aliran secara urutan dan aliran pilihan tunggal. Mari kita belajar mengenai kawalan aliran dalam algoritma, kawalan aliran dalam pseudocode dan kawalan aliran dalam carta alih. Kawalan aliran dalam algoritma secara urutan iaitu set arahan langkah demi langkah untuk melaksanakan sesuatu. Manakala pilihan tunggal ialah satu set arahan untuk menyelesaikan masalah yang mempunyai satu pilihan. Okay, mari kita lihat contoh bagi algoritma secara urutan. Okey, murid-murid boleh lihat di situ. Okey, abu menyediakan mentol. Okey, itu adalah urutannya. Dan kita lihat pula pilihan tunggal. Pilihan tunggal. Kalau murid-murid lihat, lebih kurang sama. Tapi yang membezakannya kat situ, dia ada pilihan jika pendawai rosak. Okey, apakah pilihan anda? Seterusnya, kawalan aliran dalam pseudocode secara urutan iaitu satu set penyelesaian masalah langkah demi langkah dari mula hingga tamat untuk menyelesaikan arahan dan pilihan tunggal, satu set penyelesaian langkah demi dari mula hingga tamat untuk menyelesaikan arahan yang mempunyai satu pilihan. Murid-murid boleh lihat contoh yang diberi. Okey, kita lihat pula kawalan aliran dalam carta alih. Okey, secara urutan iaitu set arahan yang menggunakan simbol untuk menyelesaikan masalah dari mula hingga tamat. Okey, manakala secara pilihan tunggal set arahan yang menggunakan simbol untuk menyelesaikan masalah dari mula hingga tamat sesuatu pilihan. Okey, murid-murid boleh lihat kepada contoh yang diberi. Daripada contoh yang diberi, murid boleh lihat perbezaan di antara carta alih secara urutan dan carta alih secara pilihan tunggal. Okey, murid-murid boleh lihat pada tukar mentol baru. Okey, sekiranya lampu menyala dan sekiranya tidak, apa pilihan yang boleh murid-murid jalankan. Itu dinamakan carta alih pilihan tunggal. Okey, baiklah. Jadi, cikgu harap awak semua dapat membezakan antara kawalan aliran secara urutan dan kawalan aliran secara pilihan tunggal. Tugasan murid-murid pada hari ini ialah salin nota perbezaan antara kawalan urutan dalam algoritma pseudocode dan carta alih. Baik murid-murid, cikgu harap pada pembelajaran kita pada hari ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Terima kasih semua. Assalamualaikum.